Pratonton dan ramalan perlawanan, kelayakan Piala Asia B17 2025, Emiriah Arab Bersatu lawan Malaysia. Jadual perlawanan Emiriah Arab Bersatu vs Malaysia akan diadakan malam ini, 23 Oktober 2024, jam 8 malam waktu Malaysia, di Stadium Antarabangsa Lau KM16. Malangnya admin tidak dapat mencari data untuk siaran langsung perlawanan ini. Kemudian untuk statistik keputusan 3 perlawanan dari United Arab Emirates, mendapat 1 kemenangan dan 2 kekalahan, menentang Thailand, Hong Kong dan Syria. Kemudian untuk statistik keputusan 3 perlawanan dari Malaysia, mendapat 1 kemenangan, 1 seri dan 1 kekalahan, menentang Tajikistan dan juga Laos. Kemudian untuk statistik head-to-head untuk perlawanan antara kedua-dua pasukan. Dalam satu perlawanan, Malaysia menang 3-2 menentang Emiriah Arab Bersatu pada 7 Oktober 2022. Dan untuk ramalan markah akhir dalam perlawanan ini, daripada admin, markah akhir adalah 1-2 untuk kemenangan pasukan kebangsaan Malaysia. Jadi anda rasa siapa yang akan menang dalam perlawanan ini? Berikan komen dan ramalan anda.